syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan limal sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa barik wasallim amma ba sahibul fadhilah pengerusi majlis yang merusaha pengerusi masjid as-samadi berisang sauf jawatan kuasanya Ashabul Fadilah, Tuk-Tuk Imam, Tuk-Tuk Guru, para alim ulama, orang-orang besar kawasan ini, Datuk-Datuk, Datin-Datin, Muslimin, Muslimat, Hadirin, Hadirat yang saya kasihi sekalian. Pertama dan selamanya kita rapatkan setinggi syukur pada Allah kerana dengan izinnya kita dapat berhimpung pada malam ni dan mudah-mudahan kita termasuk dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ila jannah Siapa berjalan mencari sejuzuk secangkir ilmu Allah akan mudahkan baginya jalan ke syurga Allah Kerana itu tuan-tuan Peri pentingnya kita menuntut ilmu mewakafkan sejuzuk masa kita untuk ilmu dan kerana itu insyaallah saya pilih tajuk pada malam ni adalah bagaimana kita ataupun kenapa kita diperintahkan untuk menuntut ilmu. Pertama dan selamanya kita kena faham. Bila Allah ciptakan Adam alaihi salam maka Allah nyatakan wa apabila Allah menyatakan inni ja'ilun fil ardi khalifah bila mana Allah kata aku nak jadi atas kebumi bumi ni khalifah dia bagi tahu kepada malaikat termasuk padanya iblis yang namanya sebelum itu dikatakan azil atau lain mereka bertanya atajaan du fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisuk adakah ya rab kamu nak ciptakan jenis manusia yang sifatnya meresakkan di muka bumi dan menumpahkan darah sedangkan kami sentiasa mengucap tasbih mensucikan kamu dan juga memuji kamu. Allah jawab inni a'lamu ma la ta'lamun. Sesungguhnya aku tahu apa yang kamu tak tahu. Bagi menjustifikasikan bahawa Tuhan tahu ni Allah pakaikan kepada Adam ilmu. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ajar dan mengilmukan Adam akan nama-namanya Kata sebahagian ahli tafsir Hatta benda-benda kecil pun diajar Hak mana kapok, hak mana sodek, hak mana senduk, hak mana piring, hak mana pinjak, hak mana gelas, hak mana mangkuk, hak mana cangkuk, hak mana pisau Diajar nama, -nama semua kali Tuan-tuan Akhirnya Allah cabar kepada para malaikat ambiuni bi asma'i haula kamu bagi tahu gak kepada kami kepadaku nama-nama ni -nama mereka semua menjawab subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim maha suci kamu kami tak ada ilmu melainkan apa yang kamu ajarkan kepada kami Sesungguhnya engkau maha mengetahui Lagi maha bijaksana Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Daripada Adam AS lagi sebagai khalifah Allah di muka bumi dipakaikan ilmu Kemudian seterusnya Bila mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendak dirasulkan Wahyu yang pertama satu sehingga lima ayat daripada surah Al-Alaq bermula dengan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq Iqra wa rabbukal al akram allazi 'allama bil qalam 'allamal al insana ma ya lam ya'lam Bacalah dengan Tuhanmu yang telah menciptakan dia ciptakan manusia daripada alaq. Dan dia bacalah Allah dan Tuhan kamu Maha Mulia. Dia mengajar manusia dengan kalam. Dia mengajar manusia apa yang manusia tak tahu. Maknanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibezakan sebagai pemimpin ummah nabi akhir zaman dia telah dipakaikan dengan ilmu salah satu sifat nabi fatanah cerdik bijak sangat dan bijaknya rasul ini tak boleh dicabar oleh mana-mana orang bijak melainkan bijak nabi lagi kita dengar kisah orang-orang yahudi yang anggap bijak tapi Rasulullah Allah bijakkan lagi Allah jadikan Nabi dia bukan bijak atas kertas Dia bijak serba-serbi kita ni mungkin bijak satu sudut, satu sudut yang lain tak tahu kala habis. Orang tu pandai sangat. Tapi dalam mengurus keluarga tak pandai. Dalam memimpin masyarakat tak pandai dalam mengurus harta benda tak pandai ada buah lemah masing-masing tapi nabi ni bila Allah sebut laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah adalah bagi kamu pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikutan yang baik kata maulana abil hasan ali al hasanin nadwi seorang mufakir Islam yang tersohor dulu jika sekiannya kamu seorang pemimpin, maka Rasulullah lah ikutan bagi kamu. Jika sekiannya kamu orang kaya, Rasulullah juga jadi pemimpin kepada kamu. Jika sekiannya kamu orang miskin, Rasulullah juga sebagai ikutan kamu. Jika sekiannya kamu sebagai seorang suami, Rasulullah juga ikutan. Artinya Rasulullah ini diutuskan oleh Allah makin kita kaji kehidupan dia kita akan tengok sifat kesempurnaan sifat syumul sifat yang menyebabkan manusia mendapat hidayah Allah mendapat petunjuk dengan hadiyun nabawi dan Allah Subhanahu wa taala jadikan mereka pada kedudukan-kedudukan yang baik dan utama kerana itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Pada malam ni kita nak bincang sikit tajuk ilmu Dan kita nak semangatkan diri kita untuk kita mentelaah ilmu Kita belajar ilmu Pertama Apa makna ilmu ini? Ilmu ini hurufnya tiga Ain, lam, Ilmun Maknanya diddul jahli Iaitu lawang kepada jahil Apa makna ilmu? Ma'rifatu syai ala hakikati Mengetahui sesuatu mengikut hakikat sebenarnya Tiba-tiba seorang ulama bernama Al-Khattabi Rahimahullah Dia berkata Al-ilmu abyanu minat ta'rif Ilmu itu lebih jelas daripada untuk kita definisikan dan untuk kita ta'rifkannya Orang duduk depan kita Bila dia ceramah kita tahu dia ada ilmu ataupun auta je Tapi kita tak boleh kata ilmu dia tiga kaki ke, tiga kelo ke Spiko ke Pak Guni ke Tak Tapi kita tahu Dek dia bercakap Dia ni ada ilmu Dia bercakap ni tak Aku sendiri pun tahu Jadi perkara sebut adalah perkara yang maknawi Tapi kita tahu itulah orang yang ada ilmu Dan ilmu ini sebagaimana yang disebut Oleh Imam Malik rahimahullah Laisal ilmu bi kasrat riwayah Innamal ilmul khasyah Ilmu ni bukan banyak riwayat Dia sebut riwayat ni Riwayat ni Tapi ilmu yang hakikat sebenar Menatijahkan rasa takut kepada Allah Kerana itu dalam surah Fatir Allah berfirman Innamal yakshallaha min ibadihil ulama' Sesungguhnya yang sebenar-benar takut kepada Allah ialah para ulama. Jadi bila kita tahu ilmu majlis, maka kita tahu juga ilmulah yang meletakkan seseorang itu bersama dengan Allah, bersama dengan malaikat dan bersama dengan orang-orang yang alim dalam mentauhidkan dan mengesakan Allah dan bersyahadah kepadanya. Dalilnya Allah Taala Syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ain qaimun bil qist telah bersaksikanlah oleh Allah sendiri dan para malaikatnya dan juga orang yang dikurniakan ilmu berkenaan dengan tidak ada tuhan yang berhak disembah dengan sebenar-benar kecuali Allah. Allah. Menyebabkan keabahan dan kesahihan kefahamannya pada Allah adalah amat dan amat terang. Peri pentingnya ilmu ini sehingga Allah Subhanahu wa taala buat satu perbandingan kul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamu katakanlah adakah sama orang ada ilmu dengan orang tak ada ilmu Jawab dia tak sama kerana itu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis qul alimi ala al-jahili kafu ala adna Perbezaan dan kelebihan orang-orang yang alim di atas orang yang, yang jahil Macam kelebihan aku, yakni Rasulullah Dengan orang yang paling rendah di kalangan kamu Jauh yang amat sangat Allah SWT firman Ya Rafa'illahu allazina amu minkum Wallazina utul ilma darajat Allah pasti Orang yang, yang dikurniakan ilmu akan berapa darajat Ibn Abbasin radhiyallahu anhu ma berkata anhu ma berkatanya masih hati kamsiati am satu tahun perjalanan jauhnya tuan tuan. Maka dengan sebab itu ilmu dan ulama adalah penting. Selama mana kita tengok di tempat kita ada ulama maka kita kena belajar dan kena menuntut kerana mereka adalah bintang dengan sebab itu bila kita menuntut kita kena ada semangat apa dia kelebihan menuntut ilmu menuntut ilmu ni tuan-tuan tidak seperti jihad pada jalan Allah. Bila Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat Falaula nafar minkulli firqatin minhum ta'ifah liyatafaqahu fid-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Mengapa tidak? Di kalangan manusia yang seniah fi Ayat ini daripada surah At-Taubah. Ada tempoh mereka yang mewakafkan diri mereka untuk menuntut ilmu. Bila mereka menuntut ilmu, mereka tafakuh betul-betul dan bila mereka alim, mereka pulang ke negeri masing-masing. Mereka memberi peringatan kepada kaum-kaumnya. Ceritakan perihal sebenar Maka sudah tentu Apa kebaikan kehidupan Bukan sekadar itu Penuntut ilmu ini Dipuji oleh Allah dan Rasulnya Dan Nabi bersabda Innal malaikata Latada'u ajnihataha لِطَالِبِالْعِلْمِي رِضًا بِمَا يَتْلُو Sesungguhnya, para malaikat menghampar sayap ketika terlalu rahmat kepada penuntut ilmu kerana redha dengan apa yang dituntut. Al-Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala melalui kitabnya Bustanul Al menceritakan satu orang yang jahat berniat tak baik kepada sunnah nabi bila mana dia nak belajar ilmu dia ambil terompah lalu dijadikan terompah dia itu paku di atasnya menyebabkan paku-paku di bawahnya berlubang ada paku panjang kalau terompah dia katakan seici dia cari paku dua ici jadi bila dia pukul di atas tu tu dia berjalan tu Jadi Orang tanya kenapa kau buat macam ni Katanya aku nak pergi belajar ilmu Tujuannya aku nak mencarikan sayap-sayap malaikat Kerana Muhammad ada berkata Sampai begitu dia istihza dan dia menghina Dan Allah bayar cash kepadanya Hati dia begitu Tuan-tuan menuntut ilmu ini bukan semata-mata orang yang tanggung penuntut ilmu itu baik tapi dia juga diberi rezeki oleh Allah. Dua orang sahabat Nabi. Seorang abang, seorang adik. Adik gi belajar ilmu. Adik ni gi belajar ilmu dengan Nabi. Abang ni kerja Lalu abang tanggung adik tersebut Bila dia tersebut Dia berkata dia pergi bertemu Nabi Dia kata Ya Rasulullah Adik aku ni selalu dengan Rasulullah Tapi tak